Okay. Ada apa nama? Aktiviti sekitar. Okay. Okay, jom balik dulu. Okay, kita pergi apa yang ada. Oh. Okay. Ini saja. Okay. Okay, segala-gala macam. Okay, kalau semalam kita mai, malam ni kita, pagi ni kita datang tengah hari. Okay. Yang tu bangunan lama. Okay. Alright. Okay. Majlis Bandaraya Kota Pinang. Okey. Kita akan ke mana? (1914) 1918. Oh, tugu peringatan. Okey. Always glorious death. Okey. Inilah Padang Kota. Kalau malam tu kita mai malam, hari ni kita mai siang. Okey. Alright. Okey. Yang nak naik tu. Okey. Itulah kapal tentera-tentera ASEAN. Okey. Okey, kita kapal. Lejak tu. Okey. Tak sia-sia kita mai. Okey dah tu. Tak sia-sia kita mai. Walaupun panas. Ni pun nak hujan dah ni. Belah sana tu nak hujan dah tu. Tu, gelap dah tu. Belah sana. Pasal rasanya hujan apa? Okey. Kita mari dekat lagi. Best. Narik. Okey. Kita dekat sikit lagi. Okey. Okey. Okey, sana tu Fort Cornwallis. Kota Cornwallis. Okay. Tapi pegang meriam tak? Ha? Pegang meriam. Meriam tak timbul. Okey, ni meriam Kota Cornwallis. Tu. Meriam Kota Cornwallis. Sejarah dahulu kala. Okey. Okey. Penat, panas. Nak hujan tau. Hujan nak main tau. Okey.
Kita pun nak gerak pulang lah. Okey. Okey. Kita nak gerak ke sana. Panas. Rumah api di Padang Kota.